Hey guys, selamat kembali kepada satu lagi episod Dan Sembang Pancing. Hari ni tak ada dalam kita kat workshop. Kita akan bincang mengenai belum rod lagi. Saya tahu banyak orang tengah tunggu-tunggu nak saya bincangkan tentang rod, tapi belum lagi. Saya nak habiskan bincang mengenai reel baitcaster dulu. Dan pada episod kali ini saya akan membincangkan kepada anda break-break yang ada pada reel baitcaster dan kegunaan dia, cara dia berfungsi dan break mana yang terbaik untuk anda dari segi beginner, semi pro, pro dan sebagainya. Break mana yang anda kena perlu pilih. Alright guys, jom. Okay guys, so secara amnya ada 3 jenis braking system untuk semua reel baitcaster. Satu ialah brake centrifugal, di mana brake centrifugal menggunakan sistem konsep geseran untuk memperlahankan kelajuan spool. Nombor 2 ialah brake system magnet. Brake system ini menggunakan konsep magnet untuk memperlahankan kelajuan spool. Dan nombor 3, kita ada DC brake system, digital control. Ini yang terbaru dibawa oleh Shimano yang betul-betul tengah hot kat pasaran sekarang. Alright, so saya akan terangkan sedikit dan saya akan beri ulasan saya. Kalau kita tengok untuk nombor 1, centrifugal. Centrifugal sekarang dia selalunya akan ada klip seperti ini. Alright, so inilah SPS centrifugal daripada Shimano. Dan apa dia buat ialah klip ini sekarang bila dia pusing, anda nampak dia boleh kembang. So bila dia kembang, dia sekarang akan bergeser di dalam bahagian ini, di dalam bahagian ini. Bila dia bergeser, ini akan mengakibatkan geseran dan ini akan memperlahankan gerakan spool anda. So itu cara dia berfungsi lah. Nombor 2 ialah brake system magnet. So brake magnet ini kalau kita tengok, dia akan ada satu part magnet di sini, satu part besi di sini dan bahagian magnet di side plate dia. So daripada bahagian inilah bila spool ni lakukan putaran mengikut hukum law magnet, dia akan memperlahankan kelajuan spool. So ini ialah brake system magnet. Dan ketiga ialah brake system DC. Brake system DC ialah satu sistem di mana komputer ataupun chipset yang diletakkan di dalam Shimano, reel Shimano sekarang yang mempunyai teknologi DC, mampu untuk mengesan pergerakan spool daripada satu daripada 1000 saat. That means 1 per 1000 of a second dia dapat kesan kelajuan spool. Dan dengan mengenali kelajuan spool tu, dia dapat memberikan braking yang sesuai pada masa yang diperlukan. Buat masa ni braking system ni tengah betul-betul hot. Yes, pasal kenapa dia senang untuk guna pakai. Alright. So itu sekarang 3 braking system yang ada pada reel BC. So mana satu yang bagus dan mana satu yang terbaik? Okay, so antara 3 ni, mana satu yang paling bagus? Setiap satu sebenarnya ada dia punya kebaikan dan keburukan. Kalau anda baru belajar nak pancing, saya akan rekomenkan anda mula dengan DC. Kenapa? DC membantu anda untuk membaling tanpa menggunakan thumb. Kalau baru nak start berjinak main DC ni, saya betul-betul saya akan sarankan pakai DC. Saya dulu 5-6 tahun sebelum ni saya pernah pakai DC. Itu teknologi dulu lah, IDC4 dengan IDC3 saya pakai. Right? So teknologi sekarang dah berubah dah daripada time saya pakai sehingga ke sekarang. Sekarang saya tengok Shimano dah memperbaikkan dan juga sudah pun mempersenangkan, untuk menyenangkan untuk settingkan brake tu. Dulu kena buka side plate nak setting dalam. So sedikit rumit. Nombor 2, kalau rosak digital control tu, nak tukar dia mahal. So, ini 2 benda yang saya tidak suka dululah. Sekarang saya tak tahu. Saya tengok DC dah bawa masuk kepada reel yang mampu milik juga. So bermaksud kos nak repair DC tu sepatutnya lebih murah lah. Ini saya tidak pasti, anda kena cek sendiri.
Ini untuk beginner lah. Nombor 2, kalau anda nak kelebihan, anda nak dapatkan lebih distance, anda kena pakai reel BC seperti yang menggunakan teknologi brake magnet dan juga centrifugal. Kalau kita lihat brake magnet dengan centrifugal ni, centrifugal satu. Selalunya kalau kita tengok orang yang pakai centrifugal ni orang lama-lama yang dah betul-betul pakai thumb. Apa dia akan buat? Dia akan tutup semua brake, dia akan balik. Bila kita nak longkas, kita nak kurangkan geseran sebanyak mana yang kita boleh. Kita nak betul-betul kurangkan geseran. Braking ni lah sejenis geseran. So untuk yang kalau kita tengok lah old school punya orang yang betul-betul main kat tepi-tepi land base ni kan, memang longkar jauh-jauh ni selalunya dia orang ke off brake supaya dia boleh maximiskan lontaran dia orang. Pasal apa? Mereka dah latihkan ibu jari untuk dapatkan braking yang paling minimal, sangat-sangat minimal. So itu kebolehan mereka, diorang lah. Tapi centrifugal ada juga dia punya keburukan lah. Kalau nak first belajar pakai centrifugal satu benda ialah pasal dia mechanical punya brake. So kalau masa hujan dah pancing dengan reel centrifugal, kalau air masuk, dia boleh menyekatkan kelajuan skru. Ini satu benda yang saya pernah juga lalui masa saya pakai centrifugal dulu. Saya punya favourite ialah reel magnet. Kenapa? Pasal nombor 1, dia punya braking constant. Kita boleh off braking kat Daiwa ni dan juga pakai minimal punya timing. Apa akan terjadi ialah brake akan ada tapi sangat-sangat sedikit ni, dan anda akan membantu braking anda dengan sedikit jari. So ini dapat memberi anda longkas yang anda nak. So ini dia punya kebaikan dan keburukan satu-satu sepuluh lah. Keputusan di tangan anda nak beli apa benda reel yang korang nak. Nak beli magnet ke, nak beli centrifugal ke, nak beli PC. Okey, so aku nak sambung kerja sekarang. Pilihan di tangan anda. Jumpa di episod akan datang. Ingat, tinggalkan komen, tinggalkan make sure anda like video ni dan subscribe. Alright, jangan lupa subscribe. Kau tengok je tak subscribe, pergi apa? Bukan yang pecah siapa berduit pun. Free apa. So kau tinggalkan komen kat bawah. Kau nak tahu apa benda yang nak aku bincangkan untuk next punya sembang pancing. Alright guys, good night. Sekarang dah masa, nampak 10 lebih dah, tak balik-balik lagi ni. Okay, bye.